try. Baca bismillah atau aku bina. Apa boleh, boleh masuk dia. Atur dia, terus dia. Okey, okey. Okey. Lagi, lagi, lagi. Biar, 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 biar. Biar, biar. Sekali lagi. Sekali lagi sebab kita nak tahu saya. Saya dah kata wakil pasukan Malaysia. Takkan bulan banding bawah. Bulan lagi, okey. Oh, dahsyat lah ni betul-betul wakil Malaysia ni. What's wrong, eh? Oh, dahsyat ni. Dahsyat, dahsyat. Memang betul. Handicap ni. Okey, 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 okey. One more, one more. Cakapkan tadi. Berapa ni? Ah, 10. Ah, ni 10. Paling agak, okey. Yang kedua. No, no.